sekarang ni kalau kita tengok Farah tengah make up untuk jadi scene, eh, scene hantu. Kita diberitahu hujan dah, betul Farah kan? Smith, eh? Smith ni salah seorang pelakon. So Smith, dah ready belum? Dah lama ready lah. So tunggu Kuk sekarang ni, kat mana scene kan nak buat? Scene dekat bilik sok Kuk dengan pantry. Scene nampak hantu mula-mula. Tapi baru intro je. Okay, kita kena tanya orang lain dulu. Okay, mari jom. Di sebelah kiri saya ni, itulah pelakon yang paling seram sekali. Yang wajah hitam tu. Paling seram sekali, eh. So, jom kita tengok. So, check-in macam mana check-in? Tadi, scene, okay? Banyak kerja lagi. Banyak kerja lagi, okay. Okay, jangan lupa saksikan Syik Malam di Gala Dinner Haram Metro. Tunggu!